Loki. Loki. Sejuk? Sejuk. Iya, sejuk pakai angin. Sejuk. Ah, sejuk. Rocky coba ada Rocky. Sejuk, jangan digituin Rocky, takut Rocky, takut nanti. Jangan digituin, turun Rocky nanti. Jangan pakai gitu. Taruh, taruh dulu, taruh. Duduk. Ih, pakai gininya itu. Kak punya itu. Anggon kini. Tunggu sekarang, oke. Sudah, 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 anggon. Sini, sini, kasih bapak. Mami, duduk aja. Duduk di bawah aja, nak duduk di bawah aja. Ken. Pemain, eh. Yay! Hore! Yay! Oke, nah Rocky tekor cium mamanya nih. Oke, ini lah. Jeruk yuk.